Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa Walabi Selatan. Setuju tak kalau saya kata sebenarnya rakyat Malaysia ini pelbagai kaum, pelbagai agama, kita ini hidup harmoni je masalahnya. Tetapi yang buat kita jadi kucak kace, yang buat kita jadi tukang terbalik, yang buat kita jadi bergaduh inilah ahli-ahli politik, terutamanya mereka yang cukup suka menangguk di air keruh. Setuju atau tidak? kita intro dulu. La, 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 la. Cerita macam ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Kisah berkenaan dengan kuil dekat Masjid India itu benar-benar menjentik semangat perpaduan dekat negara kita ini. Tetapi macam yang saya selalu katakan tuan-tuan dan puan-puan, sebenarnya isu itu tidak perlu pun dibawa dalam konotasi keagamaan. Sebaliknya isu itu cumalah isu berkaitan dengan legal isu berkaitan dengan undang-undang di mana kuil itu telah dibina dalam satu tanah yang telah dimiliki oleh orang lain. Tidak kira lah kuil itu wujud terlebih dahulu ke dah wujud beberapa ratus tahun ke apa-apa ke tetapi once ianya dah berada dalam tanah orang lain dan bila orang lain itu nak exercise hak mereka ke atas tanah tersebut maka tak boleh nak buat apa. Tetapi benda ini ditambahkan lagi dia punya klaim kabut apabila media-media memetik perkataan-perkataan yang tidak sepatutnya dikeluarkan seperti mengatakan bahawa oh kuil ini bakal dirobohkan ataupun kuil ini bakal diusir dan sebagainya benda-benda itu yang telah menyebabkan mereka ini nampak perkara ini seolah-olahnya dibicarakan dalam konotasi perkauman dan keagamaan dan mulalah ada yang play victim kata oh kita adalah mangsa keadaanlah kita ditindas dan sebagainya dan keadaan diburukkan lagi tuan-tuan dan puan-puan sekalian apabila ada pihak-pihak luar ataupun pihak-pihak yang tak berkenaan yang cuba nak tunjuk hero kita just ulang kata Perdana Menteri inilah sebelum nak cerita lebih lanjut jom dengar apa kata Perdana Menteri Terima kasih Suri, Assalamualaikum uh, Ini saya akan hancurkan tapak masjid di tempat tersebut berhampiran kita telah berunding dengan kuasa tanah itu tanah swasta bukan tanah kerajaan dan mereka nak dah diputuskan untuk membangunkan masjid jadi kuil yang lama lama pun ada yang kata sekatu mungkin tetapi dipindah di situ pada tahun 2012 statusnya tidak mendapat permit tanah kebenaran tidak legal tetapi oleh kerana pertimbangan supaya hubungan kita itu harmoni pihak syarikat setuju untuk menyalurkan sedikit bantuan dan pihak bandaraya telah mencari tapak tanah ganti supaya tidak menjadi masalah dan dibereskan dengan baik. Masalahnya ialah bila ada penunggang-penunggang agama ni termasuk dari pihak Hindu juga. Umpamanya ada peguam-peguam tak pernah terlibat dalam kegiatan agama Hindu pun terus jadi jago dan buat kenyataan melulu umpamanya nak merobohkan. Saya tidak boleh bayangkan saya sebagai Perdana Menteri mau merobohkan mana-mana kuil ataupun kegiatan agama orang lain. Itu tidak bangkit sama sekali. Yang dirundingkan selama bertahun, ini bukan rundingan baru, adalah untuk cari jalan baik supaya mereka mendapat tapak yang sah dan diiktiraf. Itu keadaan dia dan mudah-mudahan diselesaikan dengan baik dan saya harap tidak perlu ada respon yang kurang wajar termasuk daripada kalangan masyarakat Islam kerana kita tangani dengan baik masjid akan terus dibina tempat kuil akan disediakan dan kalau mereka perlukan bantuan syarikat telah memberi perakuan untuk membantu tanah itu bukan tanah kerajaan walaupun asalnya dia, tanah dia bandaraya, bandar raya tapi itu tidak bermakna tanah kerajaan boleh digunakan tanpa kelulusan. In a way, Perdana Menteri ni sedikit betul lah sebenarnya. Iaitu orang-orang luar inilah yang dok nak menyebut, nak tunjuk hero dan sebagainya, tak tahu apa cerita, tengah tengok mereka nak jadi paling terpaling lah saya ceritakan. Macam contoh geng-geng Lawyers for Liberty. Diorang duk kata, oh kuil ini kena dipertahankan lah, kuil ini 100 ton sebagainya, gula-gula Tetapi fakta tetap fakta iaitu kuil itu dibina dalam tanah orang dan nak tak nak kuil itu kena dipindahkan kena ditolak keluar. Kalau tak nak roboh, fine. Tak nak roboh, no problem. Tetapi kena dipindahkan. Itu saja solution dia. Dan pihak lawyer for liberty pun dia tidak bolehlah mengeluarkan konotasi seolah-olah macam pihak kul itu pula yang tertindas dan perlu mendapat pembelaan yang sewajarnya dan pemilik tanah itu pula yang kena keluar pergi buat masjid dekat tempat lain ataupun kena cek tempat lain untuk buat kerja-kerja yang mereka nak buat atas tanah mereka sendiri. Itu yang tak betul. Ditambahkan lagi dengan kenyataan oleh Arul yang mencadangkan kuil itu tak boleh pindah tetapi buat masjid sebelah dia. Sebelah menyebelah yang itu lagilah tak kena arul ibaratnya macam ni lah kan contoh-contoh apa yang terjadi dekat Taman Medan 1 ketika dahulu Ha, ingat tak dekat Taman Medan tu rumah sebelah buat kerja kahwin rumah sebelah ada kematian uh, orang Hindu kat saya kan so bila kedua-dua majlis ini dah bertembung dan kemudian ada pula pihak yang mungkin lebih sedia kuah daripada kita itu tengok apa jadi pergaduhan tercetus tak ingat dunia tuan-tuan dan puan-puan sekalian jadi benda-benda macam ni Jangan diaduk-adukkan sebenarnya. Nampak macam, oh boleh je harmoni. Bukan. Anda kena faham. Malaysia ini hidup atas dasar toleransi. Contoh terbaik. Katakanlah pada ketika itu waktu maghrib. Contohnya, azan berkumandang sekuat kuat hati dekat apa tu, corong masjid tersebut. Tetapi dalam masa yang sama juga, penganut agama Hindu tengah nak melakukan upacara keagamaan mereka. Sian dan sebagainya. Benda tu berlaga-laga. Dan of course akan ada perasaan tak puas hati. Orang masjid tak puas hati. Orang kuil tak puas hati. Jadi benda-benda itu yang kita nak elakkan kalau ikutkan. Dan yang paling teruk sekali, bila ada ahli-ahli politik macam contoh Gobind Singh Dio, dok kata, oh kita kena pertahankan. Kita kena pertahankan kuil ini tak kira apa cara sekalipun. Ataupun macam Wita Murti, kuil ini dah berusia lama, kerajaan kena faham, kena tahu nilai sejarahnya, kena pastikan nilai sejarah itu dikekalkan, bla bla bla. Benda-benda inilah tuan-tuan sekalian yang menyebabkan kita makin lama makin bergaduh. Tetapi menyebut tentang perkara ini, saya hendak puji PAS. Bukan kerana saya ini ahli semua hidup PAS ke apa-apa ke tidak. Tetapi saya nak puji PAS bahkan boleh saya panjangkan ke Perikatan Nasional itu sendiri termasuklah bersatu kerana mereka sehingga ke saat ini tidak mengeluarkan apa-apa kenyataan rasmi berkenaan dengan kuil tersebut, berkenaan dengan isu yang tengah berlaku dekat Masjid India itu. Mereka tak keluarkan apa-apa statement, mereka juga tak bagi apa-apa statement dekat media dan sebagainya. Dan saya cakap terus terang, ini merupakan tindakan yang betul. Kerana apa? Kerana memang tak perlu bagi statement pun. Orang politik kena elak daripada komen berkenaan isu-isu seperti ini sebab isu ini sensitif. Dan benda ini lebihnya kepada salah faham serta ada pihak-pihak yang telah diapi-apikan oleh sesetengah orang yang cuba untuk menangguk di air yang keruh. Jadinya, tindakan PAS yang tidak melakukan apa penyataan, saya cek gila-gila tadi, memang tak ada kenyataan, even bersatu pun seolah-olah macam tidak mahu untuk masuk campur, maka benda ini sebenarnya merupakan satu tindakan yang tepat, sangat-sangat tepat. Jadi apa-apa pun kita memang tahu sebenarnya isu kuil dekat Masjid Indah tu sebenarnya boleh selesai dah. Saya rasa kuil itu tidak ada masalah nak pindah. Cumanya bila ada ahli-ahli politik yang cuba untuk menunggang isu ini, habislah. Tunggu balik semua sekali tuan-tuan dan puan-puan. Tetapi adakah orang-orang Hindu Semuanya merasakan bahawa yang kuil itu patut dikekalkan dan tindakan untuk mengalihkan kuil itu atau merubuhkan kuil itu merupakan satu tindakan yang kejam serta menyebabkan mereka ini makin rasa ditindas dan sebagainya. Jawapannya tidak. Dalam banyak post dekat social media tuan-tuan dan bos klan, ramai saja rakan-rakan yang beragama Hindu beranggapan dan mengatakan bahawa Kuil tu just pindahkan sajalah. Nak cerita banyak buat apa? Sebab kuil tu dah sasar dibina atas tanah orang. Silap kuil tu jugalah pengurusan kuil tu. You kata you dah wujud selama 100 tahun lebih. Tetapi kenapa dalam tempoh itu you tak pernah cuba walau sekali untuk dapatkan pemilikan tanah itu? You bukan orang luar. You tetap rakyat Malaysia. Bukannya expatriate. Kalau you expatriate tu dah cerita lah. Oh expatriate dia tak bolehlah dapat tanah kat situ. Tetapi mereka ini orang Malaysia rakyat Malaysia, orang KL kan. Jadi mereka boleh saja minta di BKL untuk serahkan tanah itu pada mereka. Serahkan tapak itu saja pada mereka untuk mereka jadikan sebagai result kuil dan sebagainya. Tak ada masalah benda tu. Tetapi selama lebih beberapa puluh tahun ini, mereka tak pernah buat macam tu. Bukti pun tak ada. Dan menyebut tentang bukti, itu pun dipertikaikan juga oleh sesetengah orang termasuk oleh orang Hindu itu sendiri. You senang-senang nak claim. Tetapi mana dokumentasi dia? Setakat dengar-dengar, setakat cakap-cakap tak jadi. You kena ada documentation. You kena ada sebarang bukti untuk menunjukkan bahawa okey tanah ini memang tanah kuil. Dan kita memang dah cuba untuk dapatkan tanah kuil ini. Tapi tak ada. Itu isu dia sekarang ini tuan-tuan dan sekalian. Jadi apa-apa pun, saya harap benda berkaitan dengan kuil ini selesai segera lah. Pihak Jekyll pun kata okey tak masalah kita tanggung. DBKL pun dah dapatkan tempat. So pindah je lah. Bukannya kita nak rubuhkan kepada you tak boleh nak menjalankan dekat agama Tidak. Pindah saja. Dan pindah pun bukan pindah jauh-jauh. Bukannya kita suruh pindah dekat Kepung. Bukannya kita suruh pindah dekat Kelang. Bukannya kita suruh pindah dekat Sabah Benam. Kita suruh pindah dekat kawasan berdekatan. Jalan kaki pun sampai. Tak berapa minit pun. Jadi saya haraplah kan kepada orang-orang politik ini. Terutama mereka yang cuba untuk menunggang situasi. Berhentilah menunggang situasi ini. Rakyat Malaysia sebenarnya hidup aman damai. Kita ini bahagia kita ini boleh tolerate terhadap masalah. Tetapi yang jadi isu bila ada orang cuba untuk mengapi-api keadaan demi untuk kepentingan diri mereka sendiri. Jom kita dengarkan apa kata brother Kalij ini. Orang Melayu ni racist, suka menghina agama lain, bangsa lain dan macam-macam lagi. Ah, orang ingat apa? Oh, sebelah rumah saya, belakang rumah saya, sebelah rumah saya semua orang Melayu. Saya seorang saja India rumah sini. You tahu tak apa jadi? Semalam, uncle rumah saya sebelah ni dia datang Kalis, mari sini. Ya, Uncle. Apa? Ah, ha, ambil ni. Ambil apa, Uncle? Dia bagi pisang ni. Ah, ha, dia bagi pisang ni. So, saya, dia kata, you suka makan? Ah, ha, makan. Kita dekat reality ground ni memang okey je. You orang tahu tak? Orang-orang politik yang suka mempermainkan hal agama ni, you orang menunggang hal ni sampai jadi uh, besar. Okey? Kita reality ground memang okey je. Jangan jadi mangkuk ayun sampai ambil kesempatan untuk apa membuat hal-hal macam ni. Kita memang okey. Kita beli nasi lemak. Dia orang suka beli dosa, biar je lah. Apa yang orang kisah? Ha? Nampak tak? Brother Kalistu dia kata relax. Kita kat bawah ni tak ada benda. Relax, tak ada masalah. Happy. Kita boleh bergelak tawa, kita boleh makan sama-sama, kita boleh berjalan sama-sama, aktiviti sama-sama. Contoh terbaik, sebelah rumah saya ini seorang beragama Hindu. Tak ada masalah memanglah kadang-kadang macam yalah setiap maghrib dia akan pasang dia punya alat pembakaran untuk sembahan itu kan tapi tak masalah kita faham je kita tolerate lah walaupun mungkin asal itu kita tak suka sangat sebagai contohnya kan tetapi kita tolerate tak apa no problem itu agama dia aku tak kacau kita harmoni, no problem. Sama juga contoh Hari Raya Adha Adha kan, Hari Korban. Dia tahu yang kita akan sebeli lembu. Tetapi kita tak ada tunjuk lembu depan mata dia dan dia pun tak adalah mengamuk kata, eh, you jangan sebeli lembu lah. Tak ada. Dia pun faham nak lah, macam mana ini agama Islam, kita terima saja, no problem. Bila kita sama-sama boleh tolerate benda itu, tuan-tuan dan -tuan -tuan -tuan, kita faham sebenar-benarnya apakah maksud toleransi dan kita akan bahagia, kita akan seronok, kita akan happy. Yang jadi tak happy ni bila ada orang-orang seperti Gobind Singh Dio yang cuba untuk menyemarak kali keadaan. Ataupun orang macam Weta Muti yang siap membawa benda yang fitnah dekat Belanda tak berapa lama dahulu. Dan itulah dia tuan-tuan dan -tuan, ustaz. Saya cakap tuan-tuan isu kuil ini pun sebenarnya benda yang sama juga. Iaitu benda boleh settle lama dah. Benda sekadar relocation kenapa, kenapa kena kuil itu berada dekat tanah orang. Itu sahaja. Tetapi bila ada orang-orang yang memang cuba untuk nak dapatkan political mileage, habislah. Tungan terbalik semua sekali. Jadi apa-apa pun kita harapkan macam saya katakan tadi penyelesaian yang tuntas dapat dibuat dalam isu kuil ini secepat yang mungkin tapak you dah ada orang dah nak tanggung pemindahan pindah saja no problem. Bukan jauh benar pun. Buat lagi cantik lah insyaAllah. Sebab apa? Sebab ada dapat lesen untuk duduk di situ, no problem. Di BKL akan bagi tempat yang mereka boleh bagi kebenaran. Tak ada isu pun dekat situ. Tapi itulah seandainya kalau masih lagi benda ini tersangkut, tidak pindah sebagainya, percaya cakap saya, ianya tersangkut dan tak pindah-pindah kerana ada orang politik yang duduk cucuk belakang yang cuba untuk terus menunggang isu ini demi kepentingan politik mereka. Konon-konon nak dapatkan sokongan dan sebagainya. Dan kepada orang-orang politik seperti ini, saya cakap terus terang, memang ini soalan yang ingin saya tanya kepada anda dan of course, selepas itu ada sedikit perkataan yang ingin saya sampaikan kepada anda. Tolong hadam. Mau tak tuan hamba kalau hamba kirimkan ke akhirat? Bodoh! Pahlul. Unta. Pagal. Labuasa huh? Kau barang saya besar. Akal tak adalah. lah Bodoh. Uh.